Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest. Really competitive game with chances at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end. What the fuck? Kenapa sabi natin ko ulit? Takut masuk-masuk game tadi, takut bug yang tu rating oh. Nice eh. Emang kasi ni bobo. Aku tengok yang Rangnick punya first conference tu, aku tengok media-media England ni macam bangang ke kadang. Tanya soalan, bapa aku expect esok menang ni Piala UCL ke? Bodoh kat luar. Dia masuk tu mestilah long term kan, punya impact kan. Bukan kau minta sekarang tu ada. Tengok stat korang ada bug 80. Kena tukar. Aduh. Razi? Ya. Stat tu dengan Kimi tu 80 tu. Cuba tukar stat lain dulu, lepas tu tukar balik yang asal. Eh, kat sini ke? Playstyle ni okey lah. Tukar kat playstyle tu je. Dia ada bug tu 80. Tukar playstyle lain, pakai playstyle balik. Haa. Okey dah. Kimi okey tu. Mi. Kimi kau mau oh Kimi. Ah, mau aku tahu ni. Okey tu tu. Si Razi tu. Geng Ichi Dam tu. Gentle lah. Gentle lah. Ya. 12. Apa 12? 14, 14. Aku lupa sini 14, 14, 15. 14. Lupa. Tahu ni tak dengar. Member pelan-pelan ni kutuk. Berbisa saya. Bukanlah. Abang Rizal hilang, jom kita baik ni. Saya nampak kan dalam group ni paling dalam tengah main dalam lobby paling tua ni lah, Waknat lah. Kan? Waknat 49. Kau gagak abad. Aku dengan Mamu sama umur kau tu lah. 49 lah. Eh, Mamu kau sama ni 49 lah. Hahaha.
So, kau 48 lah. Bawah dah sikit lah. Bawah sikit lah. Kimi senyap orang ni. Razi pun senyap lah sebenarnya. Dia tak bersenyap lah. Bising lah. Razi, malam ni playing kau macam sedua sikit Razi. Daripada biasa. Kalau tak tahu aku tengok banyak skill keluar. Betul aku update, kau pasal dah? Aku rasa macam play, apa, kalau betul-betul budak sekolah kan main macam lagi power gitu main kan. Ya, CDM kita dah tua sangat juga ke, kita pun dah nak nak kerja waknat dengan Nuamu ni. Buat lah, saya sabar. Kan jadi macam tadi kan. Sakit mata kan. Like to be seen, but I'm getting to know now. Yeah. Ni bila last kau seafood ni? Bila last kau seafood? Nama lah. Sekejap orang kat full je. Kat full. Kau tahu ada pack free je ni. Nama je sana. Tak pernah tahu. Dia pack free dia pada preview lah. Preview ni lah. Kau tahu kat preview apa CR free dia. CR free kau dapat jual. Jual on the spot. Jangan jual orang. Harga dadok tak jual-jual lagi. Free apa ni shoot. Gunakan murah dengan Miura ni kat bapak. Uyo, dia jadi semati. Macam macam saya ni. Sampai sekarang ni tak boleh buka transfer ni. Mana band juga ada transfer ni? Kat food punya app tu tak boleh buka langsung macam bongong. Tunggu kena band terus kau. Tapi kalau buka ke dalam game tu boleh. Aku rasa aku beli ni Daniel Ali punya kad yang apa tu. Apa nama kad yang aku lupa yang Adidas punya promo. Oh. Not bad dah harga RM3,000. Bisa dia malam dah saya. Thank you.
tu mampu pula invite kan. Haa, dia sukses lah. Dia ada orang yang betul boleh dapat ubah eh. Bagus dia lah. Sekali sekali. Thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kickoff, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. Eh bang, rasa bahaya bang kalau macam try stop PU yang depan depan nak defend kan. Kalau play langgar pun dah langgar kita orang pun boleh dapat pen yang tu tau. Tak apa. Nak try stop dia. Boleh bang, risau. Memang ejal gila si. Apa itu? That's what you call defending from the front possibilities here. Wing call. Takes the shot. Ah, omu shoot. Ah, apa ini? Great reflex action. Well, that should have been a goal. Kita main 1-2 aja. Saya ready for post. They take it short. Dia post ready. Sakai. Pace kau apa Din? 8-4. Cik wey. Apa jauh siapa mu? Pace Asian ya. Asian ni pun Asian lah 8-4 ni dia ujung-ujung tak selur. Haa. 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 Saya tak jatuh pun. Japan tu. Haa. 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 Still passing it around with authority. Well, they were very patient, but bisa aku lepas satu je Din. Sial. Ini pun yang player paling laju aku lewat. Young and players waiting in the center. And winning it back. Aku berat apa? 198 kan? 198. Ah, no wonder aku 253. Allah. Oh, buat player Mahmud on the ball. Navarrete. Tu berat lah tu. Supaya aku usahkan kawal lah. Ini dia kuat pun kuat lah. Sekejap. Sekejap tu pancing. Hei. Alah tak dapat sah. Tak betap pun. Sekejap aku try double tap. Dah lama tak try double tap. Block dia. Well ran to ease the pressure. Ji, kau pandai guna bas tak ni? Ya R2 tu, finesse button tu. Yeah. Salazar. Salazar. Kim. Ui kau.
Woah! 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 Woah!